Jonah. Jonah. You lock. Ugo. Gink. Gink. Go. You lock. Ugo. Go. Go. Jump. Jump. Jota. Gin. Jota. Gin. Bugo. Jula. Osti. Gin. Go. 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 Squeeze. Go. Chula. Go, Jula. Bugo, Jula. Osti. Jula. Go. Go. Jota. Jula. Gin. Bugo. Osti. Osti. Jula. Osti. Osti. Gin.
Oh.
Ki? Boku ashite. Boku.